Nak cari sate Q eh? Oh belum buka. Orang dah queue. Pukul berapa buka? I don't know, 3 o'clock. Oh, dah start at 4 p.m. Oh, start at 4 p.m. Sekarang berapa? 252. Huh? Wah, serius ah. Okay, this one. Which one? Yeah. Did he draw this? How much is it? Wow, $300. This is $300. It's quite cute. You see? This one. Cute. Then the one at the top there. I love. Oh my god, I was Al-Quran. Okay. Nenny savory any $5 for $8. Minus and tudungs. Aizura Kawada, booth 42. Edwin sweatshirt. The price is 1 for $18, 2 for $30. Is it long? Important long. For me, it's not long. This one is because I touch it. Huh? The baby. Huh? The baby. Why? Sampai nyet tu. Bukan tomorrow. Oh tomorrow kita tak macam nak tengok. Oh, Shortcut X is here. Elderberry jelly, ni blend. Wawa kosmetik, Mawar Rose. All this makeup from where? Nika. Oh, Nika. Nika product. Stain remover. Pick what you like, pay as you wish. Pick what you like, pay as you wish. SGD 20 pieces. Berapa? Selai 25, kalau ambil 2 lain 40 je. Okay. Dia baggy tau. This is Kia Popa. This is Madam Marina Mikhail. This is Nuts. Oh. Huh? Yeah. Talo always sell out. Dekat depan pun. Dekat pun saya sebelah pun Rose Light Shell ada rojak masak dah sampai. Kita pun semua lain dah habis. Mas suruh try kopi dia dekat tu sedap. Takoyaki. Caketiao. Ni Pak Din punya. Pak Din punya. Itu siapa? Awal. Ni original Pak Din. Ini sedap eh. Ni apa ni? Sorry eh. Sebab dia panas banget. Apa? Tahu pekedit. Thank you.
Ini dia punya kejadian macam gini. Ini dia dah ready to eat. Kan kau just ambil ini, rendam dengan air panas, ready to eat. Ini 1.23 kalau 2.40. Kadang-kadang orang datang nak makan apa, ini dah ada. Last minute keluarkan Bunny Chen Nursery. This is also part of the bazaar. Ada macam-macam pokok. Table plant, these fertilizers, pasu-pasus, stand.